di daerah peluang bagi pihak majlis agama Islam negeri Johor mengisytihar dan bahawa solat jemaat bagi ahli karya ini dan umat Islam di surau sekolah menengah Saint Johor Peluang Johor buat sementara waktu bermula 14 Ogos 2020 sehingga 31 Ogos 2022 atau sehingga tarikh akan dimaklumkan oleh Majlis Agama Islam Negeri Johor. Kemuliaan dan kesucian serta kehormatan di kawasan surau hendaklah dijaga.